Program Bimbingan Seni Budaya diyakini Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN mendidik kumpulan sasar lebih yakin serta mempunyai semangat kerja berpasukan. Ketua Pengarah Tan Sri Nur Liza Rofli mengakui penganjuran khusus untuk pelajar sekolah itu berupaya menghasilkan modal insan negara yang dinamik dan progresif. Pelajar diberi pendedahan mengenai seni dan budaya masyarakat pelbagai kaum di negara ini. Kekuatan program ini ialah bukan sahaja mereka mengenali seni budaya masyarakat Malaysia, tetapi ia juga mendidik mereka untuk menjadi seorang yang lebih yakin dan mempunyai jati diri yang kuat, tahap disiplin yang tinggi, dan mereka belajar bekerja di dalam satu pasukan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian sijil dan anugerah cemerlang program Bimbingan Seni Budaya Sesi 2017-2018 di AIKRO. Hadir sama Speaker Dun Dato' Omar Jaafar, Pengarah JKKN Negeri Zulkarnain Ramli dan Ketua Sektor Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Jasmi Abu Samah. Dalam majlis ini, 8 sekolah dengan 7 jurulatih serta 152 pelajar di Melaka menamatkan program berkenaan. Untuk sesi 2017-2018, program Bimbingan Seni Budaya melibatkan 140 sekolah di seluruh negara disertai 3,564 pelajar dan 140 jurulatih.